peranti elektronik yang bersaiz kecil direka untuk menjalankan fungsi tertentu secara praktikal dan mudah alih seperti telefon pintar, tablet, jam pintar dan permainan elektronik. Kiranya peranti kecil yang biasanya dihidupkan dengan sambungan internet. Bolehkah kita rumuskan begitu? Ya, benar sekali. Peranti tanpa internet ibaratnya kereta tanpa petrol. Pada pendapat saudara Danial, adakah gajet menjadi keperluan kepada kanak-kanak? Sejujurnya, saya mahu menjawab tidak ada keperluan. Kanak-kanak mindanya aktif, segala yang ada di sekelilingnya adalah permainan. Didi diconteng, conteng, tepung ditabur, permainan pakaian berlipat disepahkan, semuanya kerana bagi mereka itulah permainan. Namun, dunia hari ini berkonsepkan serba pantas menjadikan teknologi menyebar dan menyerap dalam kehidupan kita dengan kadar yang sangat laju. tidak mampu untuk kita menyakatnya hal ini tidak tertumpu pada pada golongan yang mewah sahaja malah golongan sederhana dan rendah juga mampu memiliki gadget ini bersesuaian tarif hidup masing-masing jadi rata-rata si kecil sudah pandai swipe sebelum pandai membaca Konklusi yang ditegaskan adalah gadget bukan keperluan namun tak dapat dielakkan. Suka atau tidak ia akan terus berada dalam kehidupan seharian kita. Seterusnya, sejauh manakah gadget memberi manfaat kepada si cilik kita? Mungkin saudari Hasya boleh kongsikan buah Terima kasih saudari pengurusi. Mungkin sesuai saya digelarkan sebagai seorang yang kritis di awal perkenalan. Penekanan saya di sini adalah gadget lebih banyak memberi impak negatif yang ini. Sepatutnya dianggap pelawan kepada kanak-kanak berbanding kawan. Hal ini kerana spesifikasi gadget itu sendiri tidak menyerangkan kanak-kanak. Jika dilihat dari sudut paparannya dengan sinar biru yang menjejaskan kualiti tidur menyebabkan letih mata digital serta memberi risiko kesihatan mata jangka panjang. Kedua, radiasi gelombang elektromagnetik dikuatir mengenai kesan sampingan apabila terdedah pada satu tempoh yang lama. Bayangkan anak-anak seawal setahun telah didedahkan pada gadget ini. Ibaratnya seumur hidup dia berterusan dengan gadget. Ketiga, kemahiran memperhari kanak-kanak akan terjejas malah mungkin terbantu Akibat jari jemarinya hanya aktif menantang skrin berbanding mengancam tanah liat, menyusun lego, melukis dan mewarna Kreativiti kanak-kanak dibunuh dengan sedar Wah, tajam sekali hulusan idea dari saudari Hasha Gajet memudaratkan serta membunuh kreativiti kanak-kanak dan semuanya berlaku di bawah sedar. Tentunya gajah adalah lawan jika dilihat dari perspektif ini. Bagaimana pula pandangan saudara Hadif, gajah dan kanak-kanak, kawan atau lawan? Terima kasih saudari pengurusi yang manis dan ceria pada pagi ini. Sangka saya, saudari telah melupakan saya. Ternyata pandangan saya masih digambar ini. Bercanda saja eh, semua. Apalah erti hidup tanpa semua gerak senda kawan atau lawan bukanlah atas pilihan kanak-kanak itu sendiri kanak-kanak tetap kanak-kanak seperti mana hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min mawlud illa yuladu ala alfitrah fa abawahu yuhawidani aw yunsirani aw yumattisani rawahu bukhari wa muslim yang bermaksud setiap anak yang dilahirkan itu adalah dalam keadaan fitrah maka kedua ibu bapanya lah yang menjadikannya Yahudi, Nasrani atau Majusi. Walaupun konteks hadis ini mengkhususkan persoalan manhaj, namun secara amnya ibu bapa lah yang carakan anak-anak. Kembali pada perbincangan kita, gadget dan kanak-kanak kawan atau lawan. Pada saya, ia boleh saja dikategorikan sebagai kawan sekiranya pengawasan dan pemantauan yang terus diterapkan. Seperti mana yang dikatakan oleh saudara Daniel tadi, penularan teknologi berlaku dengan terlalu pantas, mustahil untuk kita mengelak. Melainkan kita melarikan diri dan keluarga untuk hidup di dalam hutan, itu lebih mustahil masalahnya. Jadi, jalan tengah adalah kita memanfaatkan kelebihan yang ada pada gadget untuk membantu pembesaran kanak-kanak. Seperti kemudahan aplikasi yang secara tidak langsung membahas bahasa Inggeris Sudoku berasaskan matematik Malah terdapat juga permainan yang mengasah IQ Pilihan di tangan kita Sama ada nak pilih yang bermanfaat atau melalaikan sahaja Sebenarnya, apa jua dalam hidup ini boleh berubah Dari kawan menjadi lawan Saya beri analogi Gula diperlukan dalam minuman saat ini gula adalah kawan Namun jika diambil berlebihan sehingga datang penyakit pada tubuh Saat ini gula adalah lawan Padat dan padu sekali buah fikiran saudara Adil pula pertimbangannya Kini saya panaskan wacana kita. Adakah bukti-bukti yang menyokong bahawa gadget sememangnya lawan atau sekadar budaya yang tular berikutan hebahan tanpa fakta seperti mana yang dilakukan oleh netizen dini hari? Saudari so, hasyum, mungkin boleh kongsikan sedikit fakta. Kemira saya menyebut soalan ini. Sememangnya kita harus berbicara atas fakta. Menurut Dr. Noor Adila Abdul Wahab, seorang pendidik yang aktif dalam bidang antaranya kebenaran ICT dalam pendidikan. Menurut beliau, penggunaan gadget secara berlebihan boleh menyebabkan ketagihan dan menyumbang kepada masalah kesihatan mental seperti kemurungan dan sebagainya. Awal tahun ini, di Kota Baru, seorang remaja perempuan melarikan diri setelah dipercayai merajuk akibat telefonnya dirampas oleh ibunya kerana terlalu leka bermain gadget suatu musim cuti persekolahan. Di China pula, pada 2023, seorang remaja bertindak menyerang ibunya juga kerana telefonnya dirampas. Serangan anak itu terakam oleh kamera televisi kereta tertutup. Rekaman tersebut kelihatan sangat menyeramkan dalam masa yang sama sangat menyedihkan. Saya percaya banyak lagi kes yang tidak dihebahkan pelaku sekitar kita. Fakta yang kedua, kajian mendapati kanak-kanak yang menghabiskan lebih 2 jam sehari di hadapan skrin mempunyai 42% untuk mengalami masalah berat badan. Ini terbukti apabila kadar obesiti di kalangan kanak-kanak pada 2017 adalah 14.8% manakala 5 tahun kemudian meningkat sehingga 30% dari kanak-kanak adalah obesiti. Kesan-kesan negatif lain terlalu nyata tidak perlu disuluh. Semua ibu bapa mengusikkan rumutan yang sama. Bahasa anak-anak semakin kotor, emosi anak-anak semakin tidak terkawal, penyakit malas bergerak, serta banyak lagi isu yang sebenarnya makin membarah Nampaknya fakta benar-benar menyokong gadget adalah lawan bagi kanak-kanak. Bolehkah saudara Daniel seimbangkan wacana kita dengan kiranya ada hikmah di sebalik interaksi antara gadget dan kanak-kanak? InsyaAllah saudari Humairah, saya akan cuba walaupun perlu diakui agak sukar menegakkan benang yang basah. Namun pada masa yang sama, saya sangat bersetuju pada ibuan yang diberikan saudara hadis tadi. Setiap perkara kita yang harus pilih sama ada ia harus menjadi kawan atau lawan. Sampaikan pada anak-anak kita keperluan membuat pilihan dalam hidup dengan betul. Didikan ini, insya Allah amat diperlukan sepanjang mereka lalui kehidupan mereka, yaitu tentang pilihan. Panjang senaranya jika mau dinyatakan, seba, uh, bah, panjang jika mau dinyatakan kebaikan dari gajah itu sendiri. Banyak aplikasi yang bagus boleh dimanfaatkan sebagai sumber sumber pembelajaran interaktif, memudahkan urusan serta pendedahan awal kepada dunia teknologi. keperluannya sebagai kemudahan komunikasi dan sosialisasi tidak juga boleh dipandang sepi karena impaknya mampu mengguncangkan kestabilan sedia ada malahan Rasul Jujungan Sallallahu Alaihi Wasallam telah meninggal sunnahnya di mana setiap memulakan hari baginda selalu membaca doa ini setelah selat subuh Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutakabbalah Maksudnya, ya Allah, aku memohon ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalannya diterima. Fokus saya di sini adalah pada baik ilmu yang bermanfaat. Kita yakin ilmu amat penting, ilmu amat penting setiap, bagi setiap insan. Namun kita tetap harus memohon ilmu yang bermanfaat. Begitulah kita pedomankan pada penggunaan gajah ini. Ambil sekadar yang bermanfaat dan tinggalkan sebaliknya. Barulah ia menjadi kawan bagi kita, melahan bagi kanak-kanak. Kiranya gadget ini mempunyai dua wajah, boleh menjadi kawan, boleh juga menjadi lawan. Ia tentang pilihan yang saya faham. Saudara Hadis sendiri menyatakan kita yang harus memilih namun kanak-kanak tetap kanak-kanak. Adakah kanak-kanak boleh dianggap telah bersedia untuk membuat pilihan ini? Ibaratnya anak kecil bermain api. Adakah mereka tahu keadaan bagaimana saat api itu masih terkawal? Bilakah saat harus dianggap kecemasan dan perlukan bantuan? Serta bila pula yang sudah terlambat hanya perlu selamatkan diri jika ada waktu dan ruang. Kiranya, soalan itu lebih besar Bagi saya, saya Namun diharapkan Saya boleh mengakali jawapannya Bagi memenuhi permintaan saudara Adakah kanak-kanak bersedia Atau layak dipertanggungjawabkan dengan pilihan ini Atau terus dikategorikan sebagai lawan Di mana perkenalannya Dihadkan bermula pada usia remaja mungkin Sebenarnya Apa jua dalam Sebenarnya ia berbalik pada pemantauan dan perkadaran kesesuaian sesuatu itu haruslah dinilai mengikut tahap umur dan kebolehan individu tersebut. Contohnya, ketetapan masa screening optimum untuk kanak-kanak adalah sekitar 2 hingga 4 jam bergantung pada penggunaan. Maka ibu bapa atau penjaga bertanggungjawab untuk memastikan ketetapan ini dipatuhi. Sekiranya ia berlaku tanpa pemantauan, pastilah ia menggoncang batas yang telah dibina. Kepelbagaian aplikasi di media sosial juga mempunyai pelbagai aras. Banyak yang telah direka bersesuaian dan bersesarkan akan kanak Gabungan ini sepadan dan menyokong kecakapan penggunaan yang kita sedang niti atas dunia yang digerakkan oleh nadi teknologi. Dalam dunia dengan cahaya digital, sewajarnya kanak-kanak perlu didedahkan dengan pendedahan yang sesuai dengan usia mereka. Semoga teknologi menjadi pemangkin kemajuan dan bukan penutup peradaban. Masya Allah, sangat indah sekali penutup yang diberikan oleh saudara. Kiranya saya dapat menguskan bahawa interaksi antara gadget dan kanak-kanak ini seperti kita meniti titian yang halus. Kita harus sentiasa waspada supaya penggunaannya tidak mengundang kemudaratan atau seterusnya menjadi asbab keruntuhan masyarakat dalam skop yang lebih besar. Tidak kita nafikan keperluannya dari pelbagai aspek dan terutamanya dari segi penjimatan masa dan mempercepatkan tugas. Namun, per, namun maafkan saya. Tidak kita nafikan bahawa Uh, keperluannya menjadi pelbagai aspek terutamanya dari segi penjimatan masa dan dan mempercepatkan tugas namun namun perangkap yang sedia menanti jangan kita terabaikan pertaruhannya terlalu tinggi dan bernilai untuk kita gadaikan lengkap sudah perbincangan kita kali ini semoga segala ilmu dan manfaat memberi Semoga segala ilmu dan pandangan yang dikongsi memberi manfaat serta membuka ruang untuk refleksi diri. Terima kasih atas masa dan sumbangan idea para panelis dan wacana kita hari ini. Telah kita buka helayan bicara Menganam kata menenun makna Kini tiba masa melabuti rai Ilmunya kekal takkan ternilai Wa bilahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya buka ruang untuk sesi soalan spontan insyaAllah Baik, Assalamualaikum uh, Ini soalan uh, spontan telefon bimbit merupakan salah satu alat beranti moden atau gadget yang menjadi keperluan generasi kini. Baik, cadangkan cara penggunaan telefon bimbit secara berhemah dalam kalangan murid. Cikgu ulang atau boleh Terima kasih Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih yang berbahagia Ketua Hakim atas soalan yang Sangat bermakna sebentar tadi bagi menjawab persoalan tersebut dengan segala hormatnya saya mempersilakan mana-mana ahli panel yang sudah bersedia untuk memberi keterangan. izinkan saya. Pada pandangan saya, murid-murid boleh menggunakan aplikasi seperti ABC Kids ataupun uh, nunggu, eh, Dua Longgo Kids untuk menyesuaikan uh, mata pelajaran untuk menggabungkan pelajaran dengan hiburan. Anak murid-murid dapat belajar sambil bermain katanya payung kesan untuk mereka untuk berkembang lebih tinggi. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Untuk saya. Silakan. Saya cadangkan Muslim Kids TV, aplikasi yang bukan saja mendidik tapi juga jiwa. Uh, anak bukan saja pandai tapi juga beradab. Terima kasih. bukan saya untuk banyak video, banyak video dan aplikasi kini mengajar nilai murni seperti tolong-menolong, menghormati orang tua atau menjaga kebersihan. Namun, Peranan ibu bapa sangat penting untuk memilih kandungannya yang sesuai dan memberikan bimbingan. Mungkin itu saja dari saya. Terima kasih diucapkan kepada pasukan forum yang pertama sebentar tadi.